Ini adalah kualiti kepimpinan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tengoklah bagaimana nak menyelesaikan masalah. Okey, you belajar bahasa bahasa Yahudi. Kalau tidak, dia akan tipu kita. So macam itulah juga kita dalam dunia ni. Kadang-kadang dulu-dulu orang selain daripada pengajian agama, dia kata panggil tu pengajian akademik sekular. Hak agama tu mengaji bahasa Arab, mengaji nahwu sharaf, patu mengaji fiqh, mengaji tauhid yang tu je mengaji agama. Lain tak tahu. Bila masuk ke sekolah-sekolah agama sekarang dah banyak yang bagus tapi dulu dan masih lagi ada yang seperti itu tak belajar apa belajar yang itu aje. Dan dia tak tahu apa yang berlaku dalam dunia ni. Akhirnya semua tempat-tempat yang bagus dalam pengurusan dunia diambil oleh orang lain. Yang ada bagi budak pelajar-pelajar agama nak berebut jadi tu imam. Ataupun nak kena jadi ustaz. Tak apalah kalau ada ilmu pengetahuan is very good. Tetapi mesti pengetahuan. Kemudian dia tak tahu. What happened? Kepada dunia ini. Ulas-ulasan-ulasan yang tidak masak. Tidak matang. Tidak blend. Dengan knowledge yang baik. Sebab tu saya di negeri Perlis ni saya memang dari dulu saya sebut sekolah agama kalau boleh mesti ada pendidikan pengetahuan lain yang dia belajar. Macam tadilah kita jasad dan roh. Bukan semua orang keluar lepas pada tu nak semayang saja. Kita sibuk dalam masjid saja akhirnya pasar dikuasai oleh orang lain. Akhirnya market dikuasai oleh orang lain. Ekonomi dipegang oleh orang lain. Pendidikan dipegang oleh orang lain. Sehingga orang Islam dah pening tak tahu nak buat apa. Masjid yang tempat ibadat terpaksa berfikir macam mana nak buat pasar di masjid. Itu masjid bukan pasar. Maka orang kata bagus masjid ada banyak pasar. Nabi asingkan masjid dan pasar. Masjid tujuannya ibadat. Kenapa jadi begitu? Sebab orang Islam dah tak tahu dah. Ekonomi dia semua orang ambil. Kemudian buatlah pasar-pasar di masjid. Sehingga kita masuk kawasan masjid. Ni nak datang masjid ke? Nak datang dobi? Nak datang masjid ke? Nak makan cakotel? Pun tak tahu. Lepas tu yang meniaga pula bukan ahli perniagaan. Sab niaga, sab tutup Mengajar kawasan masjid, kualiti barang tak mere, tak mau, tak mewakili masjid. Kebersihan tak mewakili masjid. Ini pun satu hal saya selalu sebut. Anak-anak pun sama. Ini saya nak sebut sikit. Sebab itu bila kita buka sekolah pendidikan education kita nak supaya masyarakat yang bijak nabi from the beginning Belajar bahasa Suriani Supaya kita jangan ditipu Ini kita sentiasa kena tipu Hampir 70% 65% Orang Muslim Kita terus bergantung pada orang lain Kita tak mau berubah Kita buat sekolah agama Tapi sekolah agama kita Kadang-kadang Bukan memajukan umat tapi memundurkan umat. Oh geng-geng ni akan potong. Oh, tengok mufti boleh. ini sekolah agama. Ah dia boleh teruskan kerja dia. Dengar saya nak bagi tahu. Belajar satu orang ustaz keluaran mengaji manakah? Balik marilah negara ni. Yang tak terlibat jangan terasa, ya. Balik mari dalam negara ni Dia tak ada satu pekerjaan Mungkin dia pun tidak lulus dengan cemerlang ke apa Mengaji pun tak habis Sekarang ni yang mengaji tak habis jadi syekh-syekh belaka Mengaji pun tak habis Akhirnya dia buka tahfiz dia sendiri Nak pergi kerja government dia tak boleh Nak ambil tempat-tempat lain tak ada syijin Dia pun tak hafal mana Buka Tapi ceramah pandai Buka tahfiz. Adalah kumpul duit. Dapatlah satu blok kedai ke apa. Ataupun satu rumah. Orang bandar ni. Kuala Lumpur. Lain-lain ni. ah ha, dengar saya bagi tahu. Mereka kadang-kadang tak tahu nak pergi hantar anak mana. Tengok anak ni terlalu bersosial sangat. Kadang-kadang teruk dengan kota ni. Sebahagiannya hidup di kota itu tidaklah begitu banyak uangnya. Mereka tidak lebih senang daripada orang kampung. Dengan cabaran, kos hidup yang tinggi. So, tengok-tengok adalah satu tahfiz 300 sebulan. Oh, kita hantar anak kita pergi sana lah. Takut anak kita duduk di KL ni macam-macam jadi. Di atas sangka baik, ustaz tu nak jaga dia. Ustaz tu pun dulu lulus tak boleh, Tak lepas. Buat sekolah yang tak ada sistem. Duduklah budak-budak dalam sekolah ni. Ustaz hajak ajak. Lepas lah kot untuk boleh baca Quran daripada tak boleh baca. Yang lain tak ada. Nak mengajar matematik, ustaz pun tak ada. Terang mana, dia seorang saja. Nak mengajar fizik, nak mengajar kimia tentu dah. Tentu dah tak. Nak mengajar subjek lain, English ke apa, dah pun tak ada. Nak mengajar fekah pun, fekah cara ustaz tu lah. Nak mengajar Quran pun bukanlah ustaz tu mendalam sangat tentang Quran. Jadi budak-budak ni akhirnya boleh baca hafal dua tiga surah yang baki masa tu tidak sepenuhnya. Keluar pi sana, duduk sana, ada yang minta derma, ada yang pi dengar ceramah, ada yang bobo selendang, patu makan, patu tidur, banglet pagi esok banget. ustaz ceramah sikit mengajak sikit dalam kelas lepas ustaz pergi ceramah tempat lain tinggailah pelajar-pelajar tu. -pelajar Ini realiti yang berlaku. Orang tak mau sebut takut orang marah nanti. Biasa sebut. Banyak sekolah-sekolah yang tak tersusun. Satu orang belajar kalau dapat master pun you still need to go untuk dapatkan diploma education untuk belajar pedagogi pengajaran macam mana nak mengajar? Ada PhD pun belum tentu boleh mengajar budak-budak ni. Ada skill dia. Bukan perkauman. Siapa bagi mark kredit untuk mereka. Sekolah Cina. Sekolah Cina. Tengok. Matematik. Sains. Yang ajar tu. Ada master. Ada PhD. Mengajar sekolah menengah. Ya? No wonder Tak heran mereka keluar Anak-anak mereka excellent Bila pergi minta kerja Anak dia sentiasa baik Kita memang kata apa ramai dah ambil budak Bukan budak Melayu ni Tapi kalau di segi kualiti Keupayaan berfikir Keupayaan Berbahasa, bahasa Inggeris Dan seumpamanya Ada pada mereka Anak kita keluar tidak juga jadi alim yang lain tu boleh duduk berjoget, picium jubah ustaz ke apa. Tidaklah juga jadi pandai dalam subjek akademik. Apa produk yang kita nak keluarkan? Bukan satu sekolah. Ribu sekolah yang demikian. Saya tak maksudkan sekolah-sekolah yang ada kualiti. Kalau you ada quality tak termasuk di dalam bab yang saya cakap ni. Tapi yang buka merata. Ustaz tu buka seorang, ustaz ni buka seorang. Lepas tu apa kelebihan pelajar-pelajar ni? Kelebihannya gambar pelajar ni lah ustaz ni pergi ceramah untuk kutip derma. Kutip 3500 ribu. 70 ribu ataupun 50 ribu bagi kat sekolah 50 ribu untuk lain maka tengok sekolah terih laut saya ingat tapi ustaz-ustaz sudah pakai apa welfare, pakai kereta-kereta mewah masih lagi tak diperbaiki yang bocor itu kalau tidak orang dah tak mau pergi ini adalah realiti kalau ada yang ada tahfiz yang kecil hati you tak terlibat you jangan kecil hati saya cakap dia realiti Boleh tanya Kalau ada SB dalam ni semua pun boleh. Mereka pun tahu Benar ataupun tak apa yang saya cakap Report bagi yang saya sebut Sebahagian yang buka tafiz Bukan 100 ribu 1.7 million Duduk dalam account, account. Juta dalam account Pergi sana bagi Sekarang ni tambah main bulan Ramadan Siapa yang nak sedekah kepada tafiz Pakat masukkan. Saya bukan kata salah. Tapi kalau nak sedekah, cek dulu kualiti tafiz tu. Otherwise dia hanyalah umpan. Yang mengkayakan individu. Tetapi akan memangsakan anak-anak orang Islam. Akhirnya tujuh tahun. Anak orang dah pandai. Keluar apa abang boleh abang? Boleh sikit baca. Kalau suara sedap orang bagi jadi imam. Itu pun taklah berapa mahir sebahagiannya. Baca orang kata boleh ingat kalau dia mau ingat. Yang lain tak tahu. Tidak juga ada kemahiran. Tidak juga ada kepandaian yang lain. Setelah dia menghafal Al-Quran. Kalau benar dia hafal Al-Quran. Akhirnya hanya dia keluar menjadi buruh kasar. Kepada toke-toke yang lain. Bukan kata pekerjaan itu hina. Tak. Tetapi sepatutnya Keupayaan menghafal Quran itu akan menjadikan otak yang bagus. Quality. Sebab itu knowledge ini berkaitan dengan hadis Zaid. Ini. Demikian Nabi bentuk Zaid. Tengok budak muda mari, oi, hafal kuat, pergi belajar bahasa Yahudi. Kerana kita tak selamat dengan Yahudi ni. Macam kita pergi belajar meniaga, pergi study yang ini supaya kita tak bergantung pada orang lain very important untuk kita faham bagaimana nabi membentuk kekuatan masyarakatnya bukan nabi mai tuan-tuan semua marilah bos selendang sini umat Islam dengan kuat ya hanana ya hanana ya kuat dengan mengambil sebab musabab untuk menjadi umat yang kuat. Oh, tuan-tuan, azan. Hadis saya tak baca. Ini.